Perdana Menteri Dato Sri Mohd Najib Tun Abdul Razak menyaksikan pertukaran empat dokumen rasmi sebelum merasmikan Majlis Penutup Ekspo Terengganu 2018 di perkarangan Kompleks Sukan Negeri Terengganu, Kuala Nerus hari ini. Mengiringi beliau menyaksikan pertukaran tersebut, Menteri Besar Dato Sri Ahmad Razif Abdul Rahman dan Setiausaha Kerajaan Negeri Dato Nawawi Ismail.